beratur tuan-tuan eh. Sudah beratur penerimaan tempat raya ni panjang ni. Itu pasal kita tak boleh kita buat laksana sendiri, kena serah pada restoran ni eh. Kerana dia ada sistem dia orang. Ini dia tuan-tuan ya. Sambil tuan-tuan sedekah tuan-tuan mumpan di hari Jumaat yang mulia ni, 410 pack ni diadakan oleh restoran ya. Tuan-tuan boleh tengok ni. Jadi elok dilaksanakan oleh restoran tu sendiri ya. Jadi lebih mudah. Tuan-tuan boleh tengok ni. Beratur yang panjang beratur eh. Brother. Panjang beratur. Panjang beratur. Jadi terima kasih tuan-tuan dan puan ya, yang telah memberi sumbangan ini. Moga Allah sedia yang akan balas kebaikan tuan-tuan dan puan. Ya, jual lah mahi. InsyaAllah. Terima kasih ya kepada semua penderma ya yang telah menginfakkan harta ke jalan Allah dengan memberi makan di sini ya di Mekah Al Mukarramah. Semoga Allah juga yang balas yang sebaik tuan-tuan dan puan. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Insya-Allah tuan-tuan ya, dengan insya-Allah 1000 ganda pahalanya. Insya-Allah. So, terima kasih tuan-tuan dan puan untuk saya. Terima kasih kerana banyak menyumbang. Terima kasih banyak.